Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya ucapkan kepada para hadirin yang sudi bertandang di seminar yang dianjurkan oleh Kelab Hubungan Industri Universiti Malaysia Sabah pada hari ini. Saya, Muhammad Isyamuddin bin Abdul Rahim, selaku moderator anda pada hari ini. Alhamdulillah, bersyukur kita pada pagi ini kerana dengan izin dan limpah rahmatnya dapat kita berkumpul dalam seminar berkenaan dengan kepentingan keseimbangan antara pekerjaan dan kehidupan dalam organisasi. Bagi mendapatkan keberkatan majlis kita pada hari yang penuh bermakna ini, marilah sama-sama kita menandatangan mengaminkan bacaan doa yang akan dibacakan oleh Al-Fadil Ustaz Isyamuddin bin Abdul Rahim. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Amin amin bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, hanya padamu sahaja kami panjangkan kesyukuran atas segala rahmat dan berkat-Mu. Bersempena dengan majlis pada hari ini, kami mohon inayah dan taufik-Mu. Kurniakanlah kesejahteraan dan kebahagiaan kepada kami. Bukakanlah hati-hati kami, lapangkanlah dada kami, supaya kami dapat mengisi ilmu pengetahuan yang berguna untuk agama, bangsa dan negara. Kami memohon kepadamu agar engkau berkatilah majlis ini dengan limpah rahmat-Mu. Semoga segala usaha kami dalam menjayakan majlis ini mendapat keredaan dan hidayah-Mu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Al-Fadil Ustaz Isyamuddin bin Abdul Rahim atas bacaan doa sebentar tadi. Hadirin yang dihormati, antara objektif seminar ini adalah untuk bagaimanakah mengaplikasikan keseimbangan kerja dan kehidupan dalam sebuah organisasi kerajaan. Yang kedua, untuk mengetahui bagaimana pihak majikan dan pekerja mengaplikasikan keseimbangan kerja dan kehidupan dalam organisasi swasta. Ketiga, bagi mengetahui kepentingan work-life balance dititik beratkan dalam sebuah organisasi. Dan yang terakhir adalah untuk mengetahui cara untuk mewujudkan keseimbangan kerja dan kehidupan dalam virtual working. Baiklah, sebelum topik ini dikupas dan dijelaskan dengan lebih mendalam, terlebih dahulu saya ingin memperkenalkan kepada anda pembahas yang pertama, Encik Nordin bin Qudoput selaku Presiden QPEX akan membahaskan mengenai bagaimanakah pengaplikasian keseimbangan kerja dan kehidupan dalam sebuah organisasi kerajaan. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Baiklah, terima kasih moderator. Jika menyebut berkenaan dengan keseimbangan kerja dan kehidupan dalam sektor awam ataupun organisasi kerajaan, pihak kerajaan telah lama dan mengambil berat berkenaan dengan keseimbangan hidup dan kerja ini. Dalam sektor awam, perkara ini dapat dilihat misalnya melalui pemberian cuti-cuti yang membolehkan pekerja menyeimbangkan dua aspek tersebut. Misalnya, cuti bersalin kepada wanita selama 60 sehingga 90 hari bagi membolehkan pekerja, yaitu seorang ibu, untuk menjaga bayi tersebut. Bukan saja seorang ibu boleh mendapatkan cuti, namun seorang suami juga boleh mengambil cuti istri bersalin untuk membantu urusan ketika istrinya bersalin. Dan cuti ini boleh diambil selama 7 hari setiap kali istri bersalin. Hal ini secara langsung akan membantu kerja dalam sebuah organisasi kerajaan untuk menyeimbangkan kerja dan kehidupan pribadi mereka. Selain itu, terdapat lagi cuti yang diberikan seperti cuti tahunan kepada pekerja bagi membolehkan mereka melakukan aktiviti-aktiviti di luar pekerjaan mereka. Tidak kurang juga apabila kerajaan telah melaksanakan waktu bekerja fleksi bagi pejabat awam bermula pada 1 Mac 2019 yang lalu, yang mana pejabat awam boleh memulakan kerja di antara jam 7.30 pagi sehingga 8.30 pagi. Ini bermakna pejabat awam boleh hadir dan memulakan waktu bekerja pada waktu yang
telah ditetapkan tersebut, namun dan memberikan ruang kepada pekerja untuk menguruskan kehidupan pribadi mereka, terutamanya bagi pejabat awam yang telah berkeluarga dan memerlukan mereka untuk menghantar anak mereka ke sekolah misalnya. Oleh itu, pengaplikasian keseimbangan kerja dan kehidupan sebuah organisasi kerajaan itu banyak dipengaruhi atau ditentukan oleh pihak pemerintah atau kerajaan, karena organisasi kerajaan merupakan pelaksana segala dasar misi serta visi kerajaan. Penjelasan yang sangat baik diberikan oleh pembahas kita yang pertama, Encik Nordin. Ada mengatakan bahawa pekerja awam organisasi kerajaan mempunyai waktu tertentu untuk hadir bekerja, iaitu di antara 7.30 pagi sehingga 8.30 pagi. Persoalannya, bagaimanakah sekiranya seseorang pekerja itu diperlukan untuk hadir berada di tempat kerja mereka pada waktu yang lebih awal? Baik, sebenarnya walaupun pejabat awam diberikan kebebasan untuk hadir pada jangka masa yang telah ditentukan atau ditetapkan, namun ketua jabatan masing-masing boleh mengarahkan seorang pekerja untuk hadir ke pejabat pada masa-masa yang ditetapkan oleh ketua jabatan tersebut. Ini tertakluk dengan keperluan sebuah jabatan atau organisasi itu, sama ada mereka memerlukan pekerja itu hadir ke tempat kerja lebih awal karena jabatan atau organisasi mempunyai keperluan yang mendesak, dan ianya berbeza-beza mengikut organisasi. Oleh itu, majikan ataupun ketua jabatan boleh memanggil kerja mereka, yaitu pejabat awam, hadir lebih awal daripada waktu yang telah ditetapkan tersebut, mengikut keperluan oleh ketua jabatan mereka. Terima kasih diucapkan kepada Encik Nordin atas penerangan yang begitu baik. Baiklah, pembahas yang kedua merupakan insan yang memainkan peranan signifikan juga dalam dunia pekerjaan. Memegang jawatan sebagai Presiden MTUC Sabah, yaitu Encik Muhammad Faiq bin Ahmad, akan membahaskan mengenai bagaimanakah pihak majikan dan pekerja mengaplikasikan keseimbangan kerja dan kehidupan dalam organisasi sektor swasta. Dengan ini, majlis mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih terhadap kesudian Tuan Puan menjemput saya untuk berkongsi ide dan pendapat dalam seminar kali ini. Jawaban dan pandangan terhadap soalan yang telah diajukan oleh pihak moderator sebentar tadi. Bagaimana untuk kita mengaplikasikan keseimbangan kerja dan kehidupan dalam sebuah organisasi, khususnya di dalam sektor swasta, yaitu melalui perspektif majikan ataupun pekerja. Umum mengetahui bahwa sektor swasta ataupun sektor kerajaan dalam dunia pekerjaan adalah satu entiti bentuk pekerjaan yang cukup berbeza. Sektor swasta khususnya yang saya akan bahaskan hari ini adalah dinominasikan melalui hubungan syarikat ataupun organisasi yang lebih bersifat individu ataupun berkumpulan yang bebas dari sebarang campur tangan pihak kerajaan dalam proses pembuatan keputusan dalam usaha mengaplikasikan keseimbangan kerja dan kehidupan kalangan pekerja dalam sebuah organisasi swasta. Adalah dengan pihak majikan melakukan satu dasar, yaitu dengan meningkatkan dan penyesuaian kerja dan pekerjaan di dalam organisasi. Pihak majikan melakukan rombakan kerja dan menyelesaikan tugas-tugas pekerjaan yang berkaitan terhadap posisi individu pekerja itu sendiri di dalam organisasi. Selain itu, pihak majikan juga boleh mewujudkan satu budaya tempat kerja yang baru yang lebih bersifat fleksibel kepada pekerja dari segi waktu kerja dan tugas-tugas pekerjaan yang dilakukan. Penetapan bentuk budaya kerja yang fleksibel dapat mewujudkan tenaga kerja yang dinamik dan bersedia terhadap cabaran pada masa hadapan. Kita ketahui bahwa cabaran-cabaran yang kita akan hadapi ataupun pekerja bakal hadapi sentiasa bervariasi dan berubah-ubah mengikut zaman dan persekitaran. Persekitaran kerja pada masa hadapan mungkin akan berubah setelah dengan kemajuan pesat dalam perkembangan teknologi pada hari ini dan pada masa akan datang.
Maka dengan itu, tiap majikan juga harus berpikir secara ke depan dalam mewujudkan satu suasana ataupun bentuk untuk pekerjaan yang lebih fleksibel kepada para pekerjanya. Hal ini secara langsung juga dapat memacu kepada keseimbangan kerja dan kehidupan dalam organisasi selain dapat meningkatkan semangat bekerja dalam organisasi mewujudnya sistem pekerjaan yang baik yang mementingkan kewajiban pekerjanya. Hal ini seterusnya juga telah berupaya dalam meningkatkan produktiviti organisasi yang muncul dari keseimbangan kerja dan juga kehidupan dalam kalangan pekerja organisasi tersebut. Namun bagi organisasi yang ingin mewujudkan keseimbangan kerja dan kehidupan dan dalam persekitaran kerja organisasi, mereka harus telah dilakukan dengan lebih berstruktur agar segala objektif dan misi yang telah ditetapkan oleh organisasi mencapai tahap sasaran yang diinginkan. Seterusnya yaitu pihak organisasi juga boleh melakukan untuk eksperimen ataupun menguji dasar-dasar yang sebelum ingin dilakukan, yaitu mengenai sejauh mana dasar-dasar yang telah dirancang dan bakal dilaksanakan dalam organisasi misalnya mampu mencapai sasaran yang telah ditetapkan. Manakala bagi diri pekerja pula harus bijak dalam menyusun strategi di dalam suasana pekerjaan pada masa ini. Dalam memastikan keseimbangan pekerjaan dan kehidupan agar dapat dicapai, pihak pekerja juga harus menyusun beberapa strategi. Keseimbangan dapat dicapai dengan mudah. Keadaan norma baru dan konsep kerja virtual yang kita amalkan pada masa kini menuntut para pekerja untuk membuat beberapa strategi yang berbeda dari sebelumnya. Misalnya, para pekerja tersebut adalah menetapkan keutamaan apa yang paling penting untuk kita sendiri, yaitu pekerjaan, dan pekerja harus mengutamakan benda yang paling utama dalam hidupnya, misalnya keluarga, kerja, rekan-rekan, dan sebagainya. Individu pekerja tersebut harus sedar dalam melakukan tugas ataupun kerja agar tidak terlalu bersikap overwork sehingga mengabaikan benda yang utama yang lain. Hal ini juga adalah baik bagi mengelak sikap perfeksionis yang berlebihan yang wujud dalam diri pekerja, yaitu sehingga menimbulkan rasa tekanan ataupun stres dalam kerja sehingga objektif keseimbangan kerja dan kehidupan tidak dapat dicapai akibat sikap perfeksionis yang melampau maupun rasa stres untuk mencapai satu kesempurnaan yang tidak berkesudahan dalam kerja. Yang terakhir adalah menyusun jadwal kerja dan rehat yang berkesan, yaitu dengan mengikuti jam tempo kerja seperti biasa yang diamalkan sebelum ini. Bagi jadwal rehat pula, individu pekerja harus berhenti sementara ataupun membuat kerja yang ditugaskan. Pekerja boleh meluangkan masa bersama keluarga atau rekan-rekan dalam tempo rehat tersebut. Apabila berada di ruang tamu misalnya, pekerja tersebut harus meninggalkan urusan kerja dan meluangkan masa bersama keluarga. Aplikasi akademi mampu mencapai objektif keseimbangan kerja dan kehidupan dalam diri pekerja tersebut sendiri. Dapat disimpulkan bahwa untuk merealisasikan keseimbangan kerja dan kehidupan bukanlah satu kerja yang mudah. Perlu beberapa pendekatan yang harus digunakan di samping sikap toleransi pihak majikan dalam mewujudkan pendekatan yang harus digunakan di samping sikap toleransi pihak majikan juga adalah untuk mewujudkan suasana kerja yang baik kepada pekerja. Pekerja juga harus menyusun beberapa strategi agar impian untuk mewujudkan keseimbangan di tempat kerja adalah tercapai. Terima kasih diucapkan kepada Encik Faik atas penyampaian sebentar tadi. Apa yang coba disampaikan oleh Encik Faik sebentar tadi diharapkan kita dapat memahami dengan lebih baik dan dapat digunakan oleh para pekerja di luar sana. Sebelum membahaskan yang seterusnya, kita akan berehat selama 30 menit. Terima kasih kerana masih bersama kami dalam seminar kepentingan keseimbangan antara pekerjaan dan kehidupan dalam organisasi. Tanpa membuang masa lagi, saya menjemput Puan Nur Fazila binti Jepri selaku pegawai takbir diplomatik di Jabatan Kementerian Sumber Manusia yang akan membahaskan tajuk kepentingan work-life balance dititik beratkan dalam sesebuah organisasi. Majlis mempersilakan. Terima kasih saudara moderator atas soalan yang diberikan.
Baiklah, terlebih dahulu saya ingin menjelaskan kepada penonton ya, apa itu keseimbangan work-life balance atau yang kita sebut sebagai keseimbangan antara pekerjaan dan kehidupan. Secara umumnya, keseimbangan antara pekerjaan dan kehidupan ini adalah satu konsep di mana seseorang individu itu memberikan keutamaan yang optimum antara kerja dan kehidupan beliau. Dan untuk pengetahuan hadirin sekalian, keseimbangan ini berlaku apabila individu memperuntukkan sumber mental, fisikal, dan emosi yang terhad dengan cara sesuai untuk mencapai matlamat yang diinginkan. Di sini, keseimbangan work-life balance ini bukanlah bermaksud masa kita terbahagi kepada 50% untuk bekerja dan 50% lagi untuk di rumah, sama ada untuk diri sendiri atau bersama keluarga. Kesalahpahaman sebeginilah yang sering menjadikan seseorang itu merasa bersalah apabila mereka lebih menghabiskan masa di tempat kerja berbanding di rumah atau sebaliknya. Sebenarnya, setiap individu mempunyai keperluan yang berbeza dan individu itu sendirilah yang tahu bagaimana untuk meletakkan keutamaan dalam hidup agar keseimbangan work-life balance mereka ini dapat dicapai. Secara relatinya, keseimbangan work-life balance setiap individu ini tidak akan tetap pada setiap masa karena kita sebagai manusia biasa akan mengalami perubahan, terutamanya dari segi umur. Maka dengan itu, keperluan dan keutamaan kita juga turut berbeza. Dan karena itulah kita perlu sentiasa mengubahnya mengikut keperluan. Ini karena semua orang akan mempunyai keutamaan yang berbeza pada setiap fasa kehidupan. Mungkin pada peringkat usia muda dan di awal karier, seseorang itu akan lebih meletakkan keutamaannya pada kerja serta berjaya dalam karier. Manakala pada usia pertengahan akan lebih kepada keluarga serta rekreasi. Dan di hujung usia pula, kebiasaannya golongan ini akan memberikan keutamaan pada kerohanian. Secara ringkasnya, sebagai pengenalan sebelum saya menjawab soalan moderator, perlu kita ketahui bahwa keseimbangan work-life balance yang optimum berubah mengikut masa dan berbeza pada setiap individu. Baiklah, berbalik kepada soalan saudara moderator kita mengenai mengapa work-life balance ini signifikan untuk dititik beratkan dalam organisasi. Pertama sekali ialah karena untuk mengelakkan berlakunya tekanan dan burnout yang sangat tinggi. Jika ditelusuri, sekiranya individu itu tidak mempunyai masa untuk berehat dan recharge tubuh mereka, yang mana saya maksudkan di sini mempunyai rehat yang cukup, kemampuan mereka untuk melakukan pekerjaan dengan produktif akan menurun. Secara tidak langsung, tahap prestasi kerja mereka akan merosot. Organisasi yang tidak mengamalkan amalan work-life balance ini, lama-kelamaan akan menyebabkan kepuasan kerja pekerja semakin menurun juga. Hal tersebut akan memberikan impak yang besar, khususnya pada penurunan output organisasi. Jadi, setiap organisasi ini perlulah ada empati khususnya kepada pekerja di mana tidak memaksa mereka untuk terus bekerja, terutamanya mengambil overtime sekiranya mereka berada dalam keadaan kurang sehat atau kelelahan. Intinya di sini, jika sesebuah organisasi itu tidak mewujudkan keseimbangan kerja dan kehidupan, seseorang itu tidak akan dapat meluangkan masanya bersama keluarga, rakan-rakan, dan terhadap dirinya sendiri. Sehubungan itu juga, sebenarnya work-life balance ini signifikan untuk dititik beratkan dalam organisasi karena agar dapat menghindarkan dari wujudnya konflik antara kerja dan kehidupan. Realitinya, pekerja alaf ini mempunyai banyak tanggung jawab yang bersaing seperti pekerjaan, anak-anak, rumah tangga, dan penjagaan ibu bapa. Konflik antara kerja dan kehidupan ini adalah masalah serius yang memberikan impak besar terhadap pekerja, majikan, dan juga community. Waktu kerja yang panjang dan jenis pekerjaan yang memberikan tekanan tinggi bukan sahaja menghalang kemampuan pekerja untuk menyelaraskan kehidupan kerja dan keluarga, tetapi juga mampu berdepan dengan risiko kesehatan seperti peningkatan merokok, pengambilan alkohol, kenaikan berat badan, dan kemurungan. Menurut penyelidikan oleh Duxbury dan Higgins pada tahun 2017, wanita lebih cenderung melaporkan mereka mempunyai tahap peranan yang berlebihan berbanding kaum lelaki. Hal demikian ini karena kebanyakan wanita menumpukan masa di luar waktu bekerja mereka dengan melakukan aktiviti seperti menjaga anak, menjaga ibu bapa, dan cenderung mempunyai tanggung jawab utama untuk melaksanakan pekerjaan yang tidak dibayar seperti pekerjaan rumah tangga. Tambahan pula, apa yang saya dapati juga wanita kebiasaannya kurang mendapat sokongan suami terhadap kerjaya berbanding rakan lelaki mereka. Namun demikian, menurut Duxbury dan Higgins lagi, walaupun wanita melaporkan tahap konflik antara keluarga dan kerja yang lebih tinggi dari lelaki, jumlah konflik kehidupan kerja yang dilaporkan oleh lelaki juga turut meningkat, yang mana sangat memberikan implikasi negatif kepada kehidupan keluarga.
Seterusnya, dalam sesebuah organisasi, pihak pengurusan maupun majikan perlu menitik beratkan work-life balance ini agar mampu meningkatkan penglibatan pekerja di tempat kerja. Apabila pekerja merasa senang dan termotivasi dalam pekerjaan mereka, pada kebiasaannya mereka cenderung setia dan melaksanakan tugasan mereka dengan sebaiknya. Banyak majikan pada hari ini yang salah paham bahwa penglibatan pekerja boleh ditingkatkan melalui insentif. Pada realitinya, perkara tersebut mampu berfungsi sedikit sahaja dalam jangka pendek, akhirnya menimbulkan tekanan, kegelisahan, dan frustasi. Dalam pada itu, organisasi yang menitik beratkan kepentingan work-life balance ini berpotensi meningkatkan pemikiran kreatif individu. Hal demikian ini karena otak kita memerlukan ruang untuk berpikir. Ini tidak bermaksud terus-menerus dihujani dengan email, panggilan, telepon maupun teks. Misalnya, pernahkah otak kita menghadapi masalah dan merasa buntu karena tidak ada jawaban yang datang? Namun, jawabannya muncul secara tiba-tiba dan cepat setelah Anda melepaskannya dengan bimbang tentangnya. Perkara yang sama berlaku apabila kita mempunyai keseimbangan kehidupan kerja yang tidak sehat. Apabila kita stres atau cemas, kita tidak akan dapat berpikir secara kreatif. Tetapi dengan work-life balance yang memudahkan kita untuk berpikiran kreatif dengan lebih jelas. Dan ini bermaksud produk yang dihasilkan juga akan lebih baik dan berkualitas. Seterusnya, pada pendapat saya juga, work-life balance ini signifikan untuk dititik beratkan dalam organisasi karena agar kesehatan mental setiap individu dalam sesebuah organisasi itu terjaga. Kesehatan mental sangatlah penting untuk kita jaga agar produktiviti dan kualitas kerja kita memberangsangkan setiap masa. Hal demikian ini karena ketika individu mengalami tekanan dan stres yang sukar dikendalikan, secara tidak langsung ia akan memberikan kesan terhadap produktiviti dan kualitas produk maupun hasil kerja yang dilakukan. Bertitik tolak daripada itu, apabila kita merasa seimbang, kita secara tidak langsung akan lebih mampu menangani emosi dan pemikiran negatif. Tidak dinafikan bahwa setiap jawatan maupun pekerjaan kita lakukan sudah pasti ada liku-liku dan cabaran yang mendatang. Namun demikian, ketika kita bijak menciptakan satu work-life balance yang baik, ia mampu menjadi perisai kekuatan terhadap apa jua ujian yang mendatang, terutamanya ketika kita bekerja. Dalam pada itu, work-life balance ini signifikan untuk dititik beratkan agar mempunyai kesehatan fisikal yang lebih baik. Ini bermaksud, ketika kita sudah mampu menyeimbangkan antara kehidupan dan kerja, kita sebenarnya juga sedang mampu mewujudkan keseimbangan untuk diri sendiri termasuk dari segi penjagaan kesehatan fisikal. Dan ya, itu merangkumi perkara seperti makan makanan sehat, mengurangkan pengambilan gula, tabiat tidur yang sehat, dan bersenam secara berkala. Hal ini sangatlah signifikan agar ketika kita bertemu dengan rekan sekerja maupun keluarga, kita tidak berasa lesu dan kelihatan moody. Intinya, kesejahteraan hidup pekerja bergantung pada sejauh mana organisasi di tempat bekerjanya memainkan peranan dalam menitik beratkan kepentingan work-life balance. Begitulah pendapat dari saya. Terima kasih. Puan, sukacitanya saya ingin bertanya, karena saya juga sendiri sebenarnya masih tertanya-tanya. Soalan saya, bagaimanakah kita dapat melihat bahwa kita dapat mencapai keseimbangan antara kehidupan dan kerja ini? Mohon Puan Fazila perjelaskan. Sebenarnya, kita dapat melihat keseimbangan antara kehidupan dan kerja kita apabila kita mampu memberi impak besar di tempat kerja kepada keluarga maupun kepada dunia, yaitu tanpa perlu mengorbankan kesehatan dan kegembiraan kita, mampu memberi impak positif kepada kehidupan anak-anak, selalu ada di hari-hari penting, mengutamakan apa yang penting untuk kita, ini termasuklah penjagaan diri, mempunyai ikatan yang kuat dalam membuat keputusan apa yang baik untuk diutamakan, dan berhenti untuk try to do segalanya yang hanya semata-mata akan mendatangkan impak negatif, terutamanya kepada kesehatan mental. Jadi, untuk kita mengetahui kita telah mencapai keseimbangan antara kerja dan kehidupan, apabila kita telah merasa puas dengan keputusan yang kita lakukan terhadap apa yang perlu kita utamakan. Ada kalanya, keseimbangan ini perlu dilakukan dengan membuat pilihan yang sukar. Intinya, amatlah penting untuk kita menjaga kesehatan mental kita agar kita dapat memprioritaskan apa yang utama dan mengurangkan apa yang lago. Dan melihat kepada perspektif pakar dari negara luar pula, saya pernah mendengar pendapat dari Dr. William Gentry, di mana beliau ini merupakan seorang pakar dalam kemahiran kepemimpinan dari Center of Creative Leadership di Amerika Syarikat. Beliau berpendapat bahwa tiada siapapun yang sempurna dalam mencapai keseimbangan antara kerja dan kehidupan. Tetapi beliau ada menyatakan bahwa kita sebenarnya sentiasa boleh melakukan yang terbaik dalam setiap situasi, sama ada ketika di tempat kerja ataupun di rumah.
Ya, walaupun kita mungkin tidak dapat menghabiskan masa seperti yang diinginkan, tetapi apabila kita cuba melakukan yang terbaik dalam setiap situasi, ia akan mendatangkan perasaan yang harmoni dalam diri. Saya bersetuju dengan kata-kata beliau. Hal demikian ini karena ini penting untuk mengelakkan wujudnya rasa bersalah dalam diri serta menimbulkan konflik. Hadirin sekalian, perlu kita ingatkan juga bahwa work-life balance ini bukan sahaja merupakan satu keperluan untuk mereka yang berkeluarga, malah ia juga merangkumi kepada mereka yang belum berkahwin atau tiada anak. Terdapat juga ya tanggapan salah di mana ramai yang berfikir mereka yang berkeluarga ini lebih wajar mendapat masa tambahan dalam domain kehidupan mereka berbanding yang belum berkahwin. Ini menyebabkan mereka yang belum berkeluarga sering menjadi mangsa keadaan di tempat kerja di mana mereka dianggap perlu berkorban untuk orang lain. Itu sahaja pendapat dari saya. Sekian, terima kasih. Penjelasan yang menarik oleh Puan Fazila. Terima kasih Puan, saya ucapkan. Seterusnya, pembahas kita yang terakhir pada hari ini merupakan jemputan khas yang kita bawakan jauh dari negara seberang untuk kita melihat dengan lebih jauh mengenai topik yang kita bawakan, yaitu Profesor Nur Hazia Dahia binti Haji Nordin yang merupakan Profesor Hubungan Industri di Universiti Brunei Darussalam. Beliau akan membahaskan tajuk berkenaan cara untuk mewujudkan keseimbangan kerja dan kehidupan dalam virtual working. Dengan itu, majlis mempersilakan. Terima kasih saudara moderator. Baiklah, izinkan saya untuk mengupas sedikit tentang virtual work. Virtual work atau bekerja secara maya bermaksud seorang individu atau pekerja yang bekerja dari suatu tempat seperti rumah kediaman untuk menjalankan dan menyelesaikan sesuatu pekerjaan dengan menggunakan teknologi moden. Kumpulan pekerja yang bekerja secara maya ini biasanya bekerja untuk mencapai matlamat bersama melalui komunikasi elektronik. Dari erti kata lain, bekerja secara maya adalah pekerjaan telekomunikasi 100%. Seperti yang kita sedia tahu dan sedia maklum, semenjak tahun lepas apabila dunia dilanda wabak coronavirus atau COVID-19, kita diarahkan untuk duduk diam di rumah bagi keselamatan bersama. Sama juga seperti di alam pekerjaan yang mana kebanyakan organisasi terpaksa berhenti beroperasi untuk sementara waktu bagi memutuskan rantai penyebaran wabak COVID-19 ini. Oleh itu, bagi mengekalkan output atau produktiviti sesebuah organisasi, pekerja digalakkan untuk bekerja dari rumah iaitu work from home. Disebabkan oleh itu, perubahan secara mengejut dalam alam pekerjaan ini membuatkan pihak pengurusan organisasi tidak hanya menumpukan perhatian mereka kepada aliran kerja atau workflow yang berkesan, tetapi juga memastikan pekerja dapat memberikan produktiviti yang selayaknya. Ini tidak dinafikan kerana kadang-kadang ada pekerja yang akan tetap bekerja atau membuat kerja selepas waktu rasmi bekerja berakhir. Seperti menghantar email atau maklumat yang berkaitan dengan pekerjaan pada jam 10 malam dan sebagainya. Oleh itu, cara yang terbaik untuk mewujudkan satu keseimbangan antara pekerjaan dan kehidupan dalam suasana berbeza atau virtual working pada masa kini ialah pertama, organisasi perlu menyediakan perisian atau perkakasan software and hardware yang diperlukan, seperti menetapkan waktu bekerja supaya pekerja dapat memberikan perhatian yang sewajarnya kepada pekerjaan dan kehidupan peribadi mereka sendiri. Seterusnya, yang kedua, organisasi harus mengadakan aktiviti penglibatan pekerja secara maya seperti sesi perbincangan atau latihan dan pembangunan untuk memastikan pekerja bersemangat dan positif terhadap pekerjaan mereka. Yang ketiga, menetapkan waktu bekerja yang ketat sangat penting, lebih-lebih lagi ketika bekerja dari rumah kerana semua pekerja tidak berkemampuan untuk membuat atau menjalankan tugas mereka setiap masa dan di mana sahaja. Ini juga perlu diakui bahawa waktu bekerja yang panjang bukanlah jalan untuk menuju mencapai produktiviti yang lebih tinggi. Ini kerana
kajian lepas telah menunjukkan bahawa kerja selepas waktu bekerja akhirnya akan menyebabkan kemerosotan pekerjaan atau job burnout. Job burnout yang mana akan menurunkan produktiviti pekerja atau organisasi tersebut. Seterusnya, yang keempat, pekerja digalakkan untuk mempunyai ruang kerja khusus untuk membantu mereka tetap fokus kepada bekerja dari rumah atau secara maya. Dan ini sama pentingnya untuk memastikan waktu bekerja sudah berakhir. Mempunyai kawasan yang berasingan untuk bekerja dan bermain juga memudahkan bagi pekerja untuk menukar mood secara mental, iaitu dari mood bekerja ke mood rumah. Di samping itu juga, sama seperti mempunyai tempat atau ruang yang berbeza untuk kerja dan kehidupan peribadi, ia juga penting untuk memisahkan alat kerja dengan alat permainan pekerja. Sebagai contoh yang paling jelas ialah komputer riba mereka. Seterusnya, yang keenam, rancang aktiviti yang ingin dilakukan selepas waktu bekerja. Untuk dijadikan sebagai contoh, apabila bekerja secara maya ini, tidak banyak aktiviti kehidupan yang boleh kita jalankan di luar rumah. Oleh itu, ia sukar untuk pekerja melepaskan diri dari pekerjaan. Dengan itu, merancang aktiviti selepas waktu bekerja dapat memberi impak yang positif kepada pekerja. Misalnya, bagi pekerja wanita, boleh merancang dan menetapkan jam 5 petang tepat untuk menyiapkan makanan malam. Dengan membuat rancangan selepas waktu bekerja ini, pekerja akan mempunyai alasan tertentu untuk meninggalkan tempat kerja pada waktunya. Dan yang terakhir, ketujuh, luangkan hari rehat atau hari cuti pekerja sepenuhnya. Apabila rumah sudah berfungsi sebagai tempat kerja, pekerja akan merasa ingin melakukan atau memberi sedikit masa untuk melakukan sesuatu kerja yang berkaitan dengan pekerjaan dengan cepat. Dan dengan tidak sengaja, tiba-tiba hari rehat pekerja akan hilang. Tetapi tidak juga dinafikan kerana bekerja ketika waktu rehat atau cuti adalah perlu. Tetapi bagi memberi satu hari untuk berehat kepada diri sendiri dapat menambah semula tenaga pekerja dari segi fizikal dan mental, dan ianya akan membantu pekerja untuk melakukan lebih banyak kerja yang berkualiti. Pekerja sangat digalakkan untuk mencari sekurang-kurangnya satu hari dalam seminggu di mana mereka dapat lepas dan bebas sepenuhnya dari tempat kerja. Seperti jangan membalas email kerja, jangan berfikir tentang kerja, dan paling penting, jangan sesekali berjalan di ruang kerja di dalam rumah. Sekian itu saja dari saya. Terima kasih. Terima kasih atas penerangan yang diberikan oleh Prof. Hazia sebentar tadi. Baiklah, di sini saya ada menerima sebuah kertas yang berisi soalan untuk diajukan kepada Prof. Hazia. Soalannya berbunyi, adakah poin-poin yang dinyatakan oleh Prof sebentar tadi boleh digunakan bagi pekerja yang bekerja sendiri? Kerana kita sedia maklum bahawa pandemik COVID-19 ini banyak menyebabkan berlakunya pembuangan. Boleh Prof tolong perjelaskan? Baiklah, terima kasih atas soalan yang diberikan. Okey, dari poin-poin yang saya berikan sebentar tadi, poin pertama hingga ketiga adalah peranan majikan dalam merealisasikan work-life balance, dan isi yang seterusnya adalah peranan pekerja itu sendiri dan bagaimana mereka adaptasikan work-life balance dalam dunia pekerjaan, mahupun mereka bekerja di sektor awam, swasta atau bekerja sendiri. Ini adalah seperti pekerja digalakkan untuk mengasingkan ruang kerja dan ruang untuk keluarga, memisahkan alat kerja dengan alat yang ingin digunakan untuk meluangkan masa dengan keluarga, seterusnya membuat rancangan aktiviti selepas waktu bekerja, dan yang terakhir, berikan sepenuh masa untuk diri sendiri atau keluarga apabila tiba hari rehat atau hari cuti pekerja. Itu saja, terima kasih. Penjelasan yang sangat menarik. Baiklah, terima kasih saya ucapkan kepada Prof. Hazia, Wan Nur Fazila, Encik Faik dan Encik Nordin atas penjelasan yang sangat menarik pada hari ini. Hadirin sekalian, melalui penjelasan yang telah
diberikan oleh pembahas-pembahas kita sebentar tadi, dapatlah kita lihat bahawa tiada perkara yang mustahil yang boleh kita lakukan, kerana setiap pekerjaan boleh dilaksanakan dengan baik sekiranya kita mengatur jadual pekerjaan dengan jadual harian kita, kerana apabila seseorang tersebut mengatur jadual pekerjaannya, maka dia dapat meluangkan masa dengan keluarganya tanpa memikirkan hal pekerjaan di pejabat. Majikan juga mestilah bertimbang rasa kepada pekerja bawahan kerana mereka juga memerlukan rehat yang secukupnya untuk bersama keluarga mereka. Memetik daripada petikan berita harian yang menyatakan bahawa seorang pakar dalam kemahiran kepimpinan dari Center of Creative Leadership Amerika Syarikat berpendapat bahawa tiada sesiapa pun yang sempurna dalam mencapai keseimbangan antara kerja dan kehidupan, tetapi sentiasa boleh melakukan yang terbaik dalam setiap situasi, sama ada ketika di tempat kerja ataupun di rumah. Walaupun kita mungkin tidak dapat menghabiskan masa seperti yang diinginkan, tetapi apabila kita telah mencuba melakukan yang terbaik dalam setiap situasi, ianya akan mendatangkan perasaan yang harmoni dalam diri. Ini penting untuk mengelakkan timbulnya rasa bersalah dalam diri serta menimbulkan konflik. Perlu diingatkan bahawa keseimbangan kerja dan kehidupan bukan sahaja merupakan satu keperluan untuk mereka yang sudah berkeluarga, malah kepada mereka juga yang belum berkahwin ataupun tiada anak. Dengan kesimpulan ini, maka berakhirlah sudah seminar kita pada hari ini. Saya selaku moderator anda pada hari ini memohon 1000 kemaafan sekiranya terdapat cacat celah sepanjang mengendalikan seminar ini. Saya akhiri ucapan dengan lafaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.